Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Anda bersama saya, Asma Hafizah Ismail dalam Berita 3Dimensi, Institut Pembangunan dan Kecemerlangan Kepimpinan AILI. Ekosistem kondusif sektor awam EKSA merupakan penjenamaan semula amalan 5S yang merupakan satu usaha untuk memantapkan pengurusan persekitaran kerja yang lebih kondusif bagi meningkatkan produktiviti dan melahirkan warga sektor awam yang berinovatif serta kreatif. Antara elemen penting yang ditekankan dalam amalan EKSA ialah imej korporat, persekitaran kerja kondusif, kreatif dan inovatif dan amalan Go Green. Sehubungan dengan itu, AILIT tidak ketinggalan turut mengamalkan konsep EKSA dan menghargai segala komitmen warga kerjanya dalam memberdayakan pelaksanaan EKSA ini. Menurut Tuan Haji Muhammad Suwandi Haji Ahmad, Ketua Pengarah AILIT, agensi AILIT ini telah berjaya menerima pengiktirafan pensijilan ekosistem kondusif sektor awam EKSA dengan kategori cemerlang berkuat kuasa 1 Disember 2023 hingga 30 November 2025. Tambah beliau, menerusi usaha dan inisiatif ini, AILIT berupaya mewujudkan persekitaran tempat kerja yang kondusif dalam masa yang sama mengekalkan imej korporat AILIT sebagai sebuah institusi yang menyediakan platform khusus untuk membentuk future ready leaders yang akan menjadi tonggak kepimpinan berbagai sektor di masa hadapan. Tahniah diucapkan kepada semua warga AILIT atas kejayaan ini. Semoga amalan EKSA terus dibudayakan oleh seluruh warga AILIT. AILIT menerusi kluster kerjaya telah melaksanakan program kepimpinan muda Putrajaya sebagai pendedahan maklumat mengenai komunikasi digital dan literasi kewangan. Program yang dilaksanakan secara bersemuka bertempat di Hulu Langat Selangor ini telah melibatkan kolaborasi bersama-sama Yayasan Pendidik Putrajaya dan Sekolah Menengah Kebangsaan Presin 161 Putrajaya. Kali ini, peserta-peserta yang terdiri dalam kalangan pemimpin belia seperti Ketua Pengawas, Ketua Murid, Ketua Unit Beruniform, Pengerusi Kelab dan Persatuan serta Atlet Sekolah daripada sekolah-sekolah di sekitar Putrajaya telah terpilih untuk menyertai program tersebut. Menurut Yang Berusaha, Encik Muhammad Kalani Ismail, Pengarah Kluster Kerjaya AILIT, program ini merupakan inisiatif untuk membina karakter kepimpinan yang berkualiti kepada belia bersekolah melalui pelbagai pendedahan yang diterapkan termasuklah ilmu komunikasi digital. Tambah beliau, peserta turut didedahkan dengan kemahiran literasi kewangan yang bertujuan untuk mendidik mereka mengenai prinsip kewangan asas serta persediaan mereka untuk merancang kewangan pada masa hadapan. Semoga segala usaha yang telah diketengahkan oleh AILIT ini berupaya memberi gambaran dan pemahaman yang signifikan untuk meningkatkan tahap komunikasi digital dan literasi kewangan dalam kalangan belia awal. AILIT menerusi kluster kenegaraan dengan kerjasama Kemewasan Negara Gunung Pulai Johor telah mengadakan program Sekolah Rukun Negara Asas bertempat di Dewan Terbuka Sekolah Menengah Kebangsaan Kangkar Pulai Johor Baru Johor. Program yang dilaksanakan secara bersemuka ini telah melibatkan penyertaan pelajar-pelajar tingkatan 3 dan tingkatan 4 sekolah berkenaan. Menurut Yang Berusaha, Encik Muhammad Zamrin Siran, Ketua Kemewasan Negara Gunung Pulai Johor, program ini bertujuan untuk memberi pengetahuan kepada belia mengenai pelaksanaan sistem demokrasi berparlimen dan raja berperlembagaan yang dilaksanakan di negara ini. Tambah beliau, peserta juga turut diterapkan mengenai nilai-nilai patriotik, jati diri dan perpaduan dalam diri belia sebagai warga negara Malaysia yang bertanggungjawab. Pelbagai aktiviti turut dilangsungkan bersama, antaranya sesi soal jawab bersama peserta berkaitan pendidikan demokrasi negara serta sesi kuis interaktif bagi menguji kefahaman peserta. Majlis perasmian penutup program telah disempurnakan oleh Yang Berusaha Tuan Aziz Musa, Pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Kangkar Pulai, Johor. Okey, baiklah, sebelum berakhir, tahukah anda Istana Budaya mula dibina pada tahun 1995 dengan keluasan 5.44 hektar serta keluasan lantai 21,000 meter persegi. Istana Budaya boleh dibanggakan sebagai sebuah panggung yang pertama di Asia yang mempunyai mekanisme pentas yang tercanggih untuk pementasan teater.
Sekian untuk perkongsian pada hari ini. Temui kami 3 kali seminggu pada hari Isnin, Rabu dan Jumaat jam 3 petang dengan 3 berita penting hanya di Berita 3Dimensi. Terus ikuti kami di pelbagai platform media sosial dan portal rasmi iLit di www.ilit.gov.my. Saya Asma Hafizah Ismail. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.